because this is Halim. So kita ada t-shirt yang agak istimewa untuk mereka. Kita akan kepada Hendra pesanan tu. Kena dengan diorang punya branding. Branding. You guys, thank you so much, man. We appreciate it. We really appreciate it. It was excellent. Thank you. Thank you. You want apa tu? Lim. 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 Kena. Saya rasa kena ada seorang dia. Dia seorang re-sticker. Betul tak? Yes. You are right. I think you can take skydiving. Okay, one shot. Business. Okay. One, two, okay. Kita. So, belakang baju kita tu ada satu kesalahan lah. Ship biasa seperti SJ. Go je, oh man. This is cool. Go je. Go je. Pergi untuk semua ibu-ibu. Nak buat apa? Go je. Go je. Just go. Okay? Bagi anak-anak I, jangan go eh. Dia je, go tak boleh. Tak boleh je. Apa je? Cerita, cerita. Ayah nak pergi orang tak boleh. Apa je? Thank you. Thank you. Thank you. Like, this is a cup. Our SG mark. For you. Ta-da! Yes.